Sallallahu alaihi wasallam.
Mau nampak muka hijau. Jemput, tuan-tuan, puan-puan. Mana pergi? Salah tempat eh? Untuk mengambil tempat di kemah yang disediakan. Tempat dah sini. Ini pun dah mana? Sini. Wah, sana ni. Dah mana tempat. Wah, sana aku sini. Allahu Akbar. Mak senang nak apa? Terima kasih. Mak Lima lawanya Mak Lima. Mak Lima. Terima kasih. Terima kasih. Ni dekat butik ada jual emas tak? Aduh, jual emas. Bismillahirrahmanirrahim. Ni aku yang buat ni. Saya yang buat semalam. Dan mematangkan semangat perpaduan serta bersama seluruh warga Tarian Masjid Dato' Anjad Berani. Yang dikasihi dan dihormati Barisan Ahli Jawatan Kuasa Keluarga Komuniti Malaysia Zul Sagir, Barisan AJK dan Pegawai-Pegawai Masjid Jami' Dato' Anjad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.